Alright, hi everyone. So hari ni kita uh, this video saya akan cover 7.5 subtopik untuk uh, kelima untuk this chapter is superposition of waves. Okay, kita ada tiga line outcome lah di mana state the principles of superposition. Okay, ni yang penting. And then kedua adalah kita ada equation untuk standing wave equation when y equals to 2 m uh, 2 times a cos k at sin omega t and then see compare between progressive wave dan juga standing wave. Okay, mainly kita akan cover untuk A dan B lah Sini kita akan just pergi table saja Nanti awak tengok lah macam mana comparison tu nanti Okay Alright, so let's look at the superposition first Okay, so seven for A State the principle of superposition Of ways for the constructive and destructive interference Okay, basically di mana superposition ni adalah terhasil daripada kita dapat dua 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 wave yang bertemu. Okay, satu wave datang dari kiri, satu wave datang dari kanan. Okay, dia akan datang bertemu jumpa. So kita nak tengok apa efek dia setelah dia dia orang bertemu. Dalam bidang dia ada ke, ataupun jadi dia flat, ataupun dia jadi ke bawah. Okay. So ini adalah superposition maksudnya. Superposition of waves means that when two waves meet in the same region, they interfere. Maksud in the same region ni maksud pada in, the same line lah. Kalau kita cakap pada same tali, pada tali yang sama. Okay. So maksud kita dalam tali tu kita keluarkan dua wave. Maksudnya kita contoh paling senang kita ambil satu orang dekat taf, ada uh, tali, tali panjang. Satu orang kat sebelah kiri, satu kat sebelah kanan. Okay, dua-dua menghasilkan satu ombak tali tu lah. Uh. Okay, sekali situ namanya position. So, kita ada dapat two waves yang akan bertemu to each other. Okay. So, at any time, the combined waveform of two more interfering waves is given by the sum of displacement of individual waves at each point of the medium. Okay, ini adalah principle of superposition of waves. Okay. So, ah uh, yang tadi superposition Yang ni adalah principle of superposition So biasanya dia nak cakap sajalah Displacement kita nak tengok Displacement of the wave So macam ni So Y2 dengan Y1 bertemu Eh apa akan jadi kita selepas dia orang bertemu Macam ni Ah uh, kita nak nampak lah Jadi kita amplitude akan naik Di mana amplitude ni melambangkan Kita punya displacement of the wave lah Sebab tu dia Y kat situ Okey, So after superposition, selepas dia orang dah belang mula, so masing-masing akan bergerak masing-masing dengan amplitude masing-masing juga. Kalau tengok Y2 ni, dia bergerak dengan amplitude yang sama balik. Dan Y1 adalah akan bergerak ke kanan dengan amplitude yang sama. Dia bukannya terburai macam tu. okey. Dia akan dia, dia dia interfere maksudnya dia berlanggar and then dia kembali pada asal balik tapi pada adat ekstrem masing-masing lah. Okay. Itu dinamakan principle of superposition. Okay, interference is defined by the interaction, okay, superposition so, of two or more wave motion. Tapi untuk silibus kita, kita cover hanya two sahajalah. Okay. So, kita interference ni maksudnya pelanggaran sama macam collision lah. Tapi untuk wave kita ada specific term di mana kita panggil interference. Okay, untuk interference kita ada dua jenis. So, kita ada constructive interference dan juga destructive interference. Di mana constructive interference maksudnya, okay, untuk uh, apa uh, wave untuk uh, wave 1 dan wave 2 ni adalah okey syarat untuk ah uh, dia orang mesti ada same amplitude okey same amplitude dengan same uh, same number so they must have same uh, amplitude same a and then dia orang mesti ada same uh, speed juga dengan satu lagi same displacement okey Okay, the, the uh, sorry Mesti sama nilai K dekat sini Dua-dua jenis wave mesti kena ada Tiga benda yang sama kat sini Okay Di mana kita nak tengok adalah Sekarang ni kita tengok Constructive interference Di mana constructive ni adalah Membina Kalau bahasa Melayu Maksudnya Bila membina ni Maksudnya dia akan mencantum Dia akan menghasilkan Satu amplitude yang lebih tinggi Okay So nampak ni kita dapat Wave 1 dan juga wave 2 Okay Dia orang menggambung kan okay. Wave 1 dan wave 2 ni Ada sama lah Same amplitude Same omega Same speed Same angular velocity Dan juga same nilai K K okay, number So, bila dia orang mencantum, dia orang akan menghasilkan satu dua kali amplitude lah. Sebab amplitude sama, amplitude sama. So, dapat dua kali A lah dekat sini. Amplitude kita 2A. Okay. And then after interference, kita akan menghasilkan kiri uh, yang daripada pulse tu akan pergi balik sana. And then pulse one akan teruskan perjalanan ke kanan terus. Okay. So, result of displacement Y equals to 2A lah. Okay, ini tadi saya lah. Okay, the vertical displacement of the two pulses are in the same direction and the amplitude of the combined waveform is greater than the either pulse. Okay, ini cakaplah basically yang dekat ni combine inilah combined amplitude adalah hasil daripada wave pulse 2 dengan wave pulse 1. Okay. okay, itu basically constructive interference. Okay? Okay, bila destructive interference lah bezanya adalah wave pulse 1 dengan wave pulse 2 akan ada anti-phase. So ada the anti-phase Okay, dia punya theta tu start berbeza. Maksudnya, contoh wave 2, kita start dengan cos. Mungkin dengan wave pulse 1, kita dapat sine. So, bila dia orang satu-satunya, bila sine, kita akan dapat equation kita, amplitude kita, the highest adalah positif lah. Kita starting dengan atas. Kalau cos, kita starting dengan bawah. Okay, uh, kind of similar things like that lah. So, the antiphase. So, macam ni kita boleh nampak, dia adalah uh, by 90 degree antiphase untuk wave pulse 1 dan apa wave pulse 2 okey so bila cantum satu bawah satu atas so pada sebab the same amplitude jadi kita akan dapat resultant displacement kita akan dapat kosong sebab ialah nilai 1 to Tolak 1 satu, awak akan dapat bila cantum kita akan dapat kosong. Sebab tu dapat Interference kita dapat satu straight line saja. Tapi selepas after interference dia akan keluar balik. Dia akan keluar balik selepas dia bergabung dia cantum sini, ini bergabung sini. And then, satu ke bawah balik. Yang pulse tu akan teruskan perjalanan. Pulse 1 akan teruskan perjalanan pada same direction. Atas, pulse, uh, pulse 1 ke atas. Pulse 2 kat bawah. Okay. Itu beza dia. Antara destructive dan juga constructive interference. Okay. Ini keyword tadi. MC, anti antiphase with each other. Alright. Okay. So, basically tu adalah jenis interference kita lah. Okay. Sekarang ni kita nak hasilkan equation di mana bila ada pelanggaran ni, kita nak tengok during interference ni, kita nak tengok ke apa apa equation kita yang terhasil dekat situ. Di mana use of standing wave equation. Okay. Kita ada general formula kita ni lah this one. And this one memang dah, dah bagi lah dalam exam. Awak tak perlu hafal macam mana cara nak dapatkan formula ni tapi kita ada slide nanti untuk tunjukkan macam mana kita dapat equation ni saya akan just terangkan secara apa in simplified formula Okay, what is standing waves? So wave whose profile do not advance and no energy is transferred from one end to the medium to the other end. So basically kita nak cakap in the closed system lah benda ni. So maksudnya bila cakap pasal closed system, maksudnya kita nak tengok just, kita nak uji wave tu saja. Sebab kalau kita ambil faktor fizik ni banyak. Faktor angin, faktor orang luar, external forces, banyak benda. So kita nak closed system maksudnya kita nak tengok wave ni saja. Kita letak dekat hujung sini dengan hujung maksudnya Wave ni, dia berhenti sampai sini Sampai sini juga Dia start sini, habis sini So kita tak nak dia melebar Melebar ke tempat lain ke Ada friction ke Ada external forces ke Ada tembok lagi-lagi kan okay. Basically itu dia maksudnya No energy is transfer Okay Maksudnya, daripada awal energy ni, there's no energy loss lah. Dia tak ada energy loss pergi dekat kinetic energy ke, ataupun dekat potential energy is is what i mean no energy is transferred from one end to medium to the other end okay and then standing wave appear to be vibrating vertically without travelling horizontally so maksudnya dia nak cakap kita punya particle ni vibrate vertically dia bergetar Ber uh, kalau kita tengok wave kita ni no, atas amplitude kita atas and then bawah atas bawah tapi pergerakan kita adalah dalam secara horizontal wave kita travel ke arah kanan. Macam macam ni, ke kanan kan. So, dia ke arah horizontal. Cuma dia vibrate ke atas bawah, atas bawah, atas bawah. Okay, itu pergerakan yang berbeza kan. Eh? Okay, the whole... The whole thing ini adalah the whole wave adalah pergerakan adalah horizontal. Tapi actually dekat setiap setiap wave ni ada partikel-partikel partikel particle kat sini. Sebab tu kita particles tu yang vibrate atas bawah atas bawah atas bawah. Okay. Right. And then produced by superposition of two progressive waves of equal amplitude and frequency travelling in opposite direction. Okay, ni bila kita nak cakap balik superposition tadilah. Okay, di mana kita ada dua wave yang travel, uh, yang dua wave yang ada same characteristic. Cuma dia travel pada in the different direction. Satu kanan, satu kiri akan berjumpa. Okay. Alright. Ataupun nama lain untuk standing wave equation, standing wave adalah namanya stationary waves. Okay. Alright. So, sekarang ni kita nak tentukan adalah wave length kalau kita dah cover sebelum ni, subtopik sebelum ni. Wave length adalah mengumpulkan satu, one complete cycle. So, one complete cycle adalah kita start sini. Satu, okay, pergi bawah sampai jumpa atas balik. Kat tengah ni, okay, ini complete one cycle. So, one cycle sama dengan, dengan one wave length. So, one cycle. One complete cycle lah kat sini. Okay. Ah, itu kita dah cover from previous-previous ah, subtopik lagi dah. Okay. And then by progressing the wave equations two progress equations so kita ada y1 dengan y2 ni contohlah kan okey satu ke kanan dan satu ke kiri okey okey satu sebelah atas satu lagi sebelah bawah In, satu anti phase lah dekat sini so sebab sini negatif sini positif so the anti phase So sebab sini start di atas Yang this one start dari bawah So bila dia bercantum Dia akan cancel out each lah So satu biru satu atas kan Amplitude 2A tambah tambah negatif 2A Cancel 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 Sepatutnya Hasil daripada graf ni kita akan dapat Maksudnya satu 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 line sahaja Dekat sini ah uh, Ini line kita sebenarnya Sebab semua nilai kosong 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 Cuma kita nak kita nak tengok sebenarnya Kita punya equation ni Macam ni lah Apabila apa, apa terhasil Dia bertemu dekat Uh, Sama-sama interference tu, ini yang akan berlaku. So, ini cancel out. Each other, each other, semua akan cancel out dia punya amplitude. Okay? So, bila kita tambah y1 dengan equation y1 dengan equation y2, kita hasilnya di ni, equation ni yang ini Ini yang awak perlu tahu untuk kita buat calculation. Okay? Standing, standing with equation. Alright? Okay. And then, okay, ini suggest for extra knowledge lah. Okey, macam mana kita hasil ni awak boleh tengok di mana kita ada Y1 dengan equation Y2. So, bila kita tambah dekat sini, di mana yang ni awak kena ingat balik lah, identity of trigonometry. Kalau kita belajar dulu, time at math dulu, sepatutnya ada 3 ke 4 je saya tengok. Saya pun dah lupa dah. Ada 3 jenis trigonometry. Nanti ni awak, awak boleh double check balik lah dengan awak punya math punya lecturer. Okey, di mana kita ada satu identity trigonometry yang kita boleh gunakan untuk dua equation yang kita uh, tambah pada the same properties. Okay. Just maybe a different phase. So bila kita nambah kat sini. They cancel out. Cancel out. Mana boleh cancel out. Kita dari kat sini standing equation. Di mana 2A ni adalah sebab kita masukkan 2A. Kita tambah 2A kat sini eh. So 2 kali amplitude lah. Ni kat sini. Alright. Okay. So cos kx amplitude standing wave. So kat sini kita dapat cos kx. K is k wave number. S for displacement. K sin. K omega. t ada omega adalah angular velocity. Dan T for times lah. Okay. Y adalah nah apa kita punya displacement dia punya equation okey di mana okey untuk wavelength kita nak sini point of zero displacement okey points of zero displacement maksudnya masa bila kita punya point dekat kosong kita namakan sebagai node okey so n dekat sini yang ni adalah stand for node Maksudnya displacement zero maksud nilai dekat zero lah. Okay, ni zero, sini zero, sini zero, sini zi, ah, uh, ya sini pun zero. So not, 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 not. Di mana itulah. Kalau seorang soalan tanya, minta tanya, what is the posi, where is the position untuk bila displacement kosong? Okay, atau kita namakan lain dengan nodes kat sini. Alright, and then points of max displacement. So anti nodes an. Okay, So kita dapat anti notes di mana kita dapat maximum displacement. Sini atas bawah atas bawah atas bawah atas bawah, atas, bawah lah. Basically crest tu lah. Okay. Uh, sorry crest dah lain lah sorry. Yang ni atas bawah lah amplitude. Walaupun dia negatif kat sini tapi dia dalam maximum negative amplitude lah dekat sini. Maximum displacement. Basically bila ada je nilai dekat sini sebenarnya so, paling peak dia kan peak dia itulah kita nama dengan anti notes. A N. Okay. And then the third one adalah distance between two consecutive nodes or anti nodes. Okay, maksudnya two consecutive ni maksudnya dua yang bersebelahan. Maksudnya kita nak tanya contoh kat sekali dalam kita main nodes adalah dua nodes yang bersebelahan. So kalau kita nak jarak dua nodes bersebelahan maksud kita nak dari point sini ke point sini yang sebelah paling dekat dengan dia. So kita tak boleh daripada, kita tak boleh tiba daripada end sini and then awak nak terus kita ambil perjalanan sampai ke sini. Salah. Sebab dia nak cakap two consecutive nodes. Okay. So, jarak yang kita perlu ambil adalah antara this one, this one dan juga this one. So, bila jarak dia kita boleh tahu adalah okay. One complete cycle adalah wall equals to one wavelength. So, kat sini. So, bila one wavelength kat sini, when one wavelength adalah one daripada sini sampai sini adalah one wavelength. So, kita boleh nampak lah kat sini half kan. So, distance dia adalah di sini sebab tu uh, kita punya wavelength bahagi dengan 2 dapatlah kita punya jarak untuk two consecutive nodes two consecutive anti node samalah juga so kita dapatlah daripada crest to crest sini ke sini Masih cos two consecutive eh alright so sama jugalah sama masih pi over 2 sebab tu dia cakap all dekat situ and then the fourth one adalah distance between two consecutive nodes and anti nodes di mana pi over 4 okay Pi over 4 adalah di mana kita tengok kat sini adalah 2 consecutive nodes and antinode. Maksud kita nak tengok jarak daripada uh, -notes dengan nodes yang paling paling dekat. Lah. So paling dekat sini adanya dengan sini. So kita nak tahu jarak dia kat sini berapa. So from here to here lah tinggi dia berapa. Kita tak nak from here to terus sini. So kita nak dalam horizontal tu punya panjang. Ini yang kita nak. So bila kita tahu di sini pergi sini. So sini sampai pergi sini. So kita tahu sini half kan. It said, it sini sampai point sini adalah half So pi over 2 So pi over 2 Bagi dengan 2 ni Sampai lah pi over 4 So basically quarter of the wavelength lah Dia punya distance Okay And then the fifth The, uh, the fifth one adalah pi uh, omega, sorry Wavelength is 2 times distance Between two positive nodes And anti-nodes Okay Biasanya ni, ni math sajalah Okay uh. Okay So okay ini, dia just uh, explain balik lah. So node is defined a point where displacement is zero, where destructive interference occur. Okay, but is this uh, kat sini lah berlaku nya uh, destructive, destructive, destructive interference. Sebab so, nilai dia kosong, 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 kosong. Okay, and then pula is defined with as a point which displacement is maximum where constructive interference is occur. So, bila maximum, sini lah maximum, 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 maximum. So, betul lah anti-node dan juga node. Okay. The pattern of the standing wave is fixed. Hence, the amplitude for each particles along medium are different. Thus, the node and anti-node appear at the particle distance and determined by the equation of the standing wave. Okay. Pattern ni adalah fixed lah. Ini untuk standing wave lah. Yang kita ambil. Binya sebenarnya dalam real life banyak lagi lah uh, Cuma untuk simplest form Untuk kita belajar basic concept Untuk study wave ni Kita ambil yang sama amplitude uh, uh, apa? Amplitude boleh different lah Boleh amplitude atas bawah Cuma dia punya karakteristik mesti sama Di mana kita ada The same uh, nilai k Dan nilai, nilai same nilai frekuensi dan juga nilai omega uh, omega uh, angular velocity sama lah sebab frekuensi sama so angular velocity angular velocity mesti sama sebab formula angular velocity is equal to y uh, w equals to 2 pi f ataupun 2 pi over period okay alright that's all for the uh, theoretical parts and the sum of it so the next video so we can cover more on the examples punya video alright thank you